Tanam-tanam babi, ubi, tak perlu dibaca. Orang pun berbunyi, kita berbahasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau buat apa tu, Bro? Kupas durian. Macam kelapa pun. Udah tahu nanya. Pandai lah kau. Nah, kau nak buat apa kat sini? Biasa cari burung. Oh, Kau tahu tadi mana banyak burung? pasal tu kau tanya Atok. Atau kau mana? Tadi kat sini. Tak ada pun. Coba kau tengok kat rumah. Oh, okey. Burung apa tu? Burung puyuh lah tu atas tu. Burung puyuh mana boleh terbang? Tu burung apa tu? Ha? Burung apa? Burung puyuh. Burung puyuh. Tu burung apa tu? Burung puyuh. Burung apa tu? Burung puyuh. Burung apa tu man? Burung puyuh. Ya senyap lah. Ada burung. Kau tapel je lah burung tu. Betul juga. Pandai kacau. Nah, burung apa? Burung atau kau? Matilah burung aku.